Kalau anak korang ada masalah batuk dan sesama kan, korang boleh try guna minyak aromaterapi cengkeh ni. Memang sangat-sangat berkesan untuk legakan batuk dan sesama anak korang. Anak saya ni dia jenis tak suka sangat makan ubat ataupun tampal pelekat dekat badan dia. So, cara saya guna minyak ni. Sapu dekat belakang badan dia tu memang lega lah. Ada satu hari tu anak saya dia nak tidur kan, tapi dia duk terbatuk-batuk dengan sesama. So, saya ambil sikit ubat ni and terus sapu dekat belakang dia and dia terus berhenti batuk dan dia terus sambung tidur. Dia boleh tidur dengan lena lah. Minyak ni bukan setakat bantu untuk legakan batuk dan sesama, tapi bau dia tu pun membantulah untuk buat anak kita tidur dengan lena. And kalau korang nak beli minyak aromaterapi cengkeh ni, korang make sure brand yang korang beli raib. Korang jangan beli brand lain, takut tak berkesan. Jadi kalau korang nak dapatkan produk ni, boleh klik link produk yang saya dah tag dalam video ni.